السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم fil alamin innaka hamidum majid amma ba'd saudara para ismi wa alaikum salam barudin budi ummu aisyah syafiq murad dan sekalian uh, para penonton yang dimuliakan sekalian sahabat-sahabat intan zuriani yop tepen ummu aisyah jadi pada hari ini kita akan menyambung kuliah tafsir kita dalam surah Zumar masih lagi ayat ke-60 hingga kalau Allah beri pada kita kita akan baca hingga ayat 67 pada hari ini الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يهزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون كل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma pada hari kiamat engkau akan melihat orang yang buat dusta terhadap Allah wajahnya menghitam bukan kerana ke jahanam itu tempat tinggal bagi mereka yang menyombongkan diri dan Allah menyelamatkan orang-orang bertakwa kerana kemenangan mereka mereka tidak disentuh oleh azab dan tidak perlu bersedih hati Allah pencipta segala sesuatu dan dia maha memelihara segala sesuatu miliknya lah kunci-kunci langit dan bumi dan orang-orang kafir terhadap ayat Allah mereka itulah orang yang rugi katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam apakah kamu nyuruh aku menyembah selain Allah wahai orang-orang yang bodoh dan sungguh telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi sebelummu sungguh jika engkau mempersekutukan Allah niscaya akan hapuslah amalmu dan tentulah engkau termasuk di kalangan orang yang rugi dan itu hendaklah Allah sahaja yang kau sembah dan hendaklah kau termasuk orang-orang yang bersyukur. Dan mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana yang semestinya. Padahal bumi seluruhnya dalam genggaman Allah pada hari kiamat dan langit digulung dengan tangan kanannya. Maha suci dia dan maha tinggi dia dari apa yang mereka persekutukan. Uh, para penonton yang hati dan dikasih sesuaian, Alhamdulillah, Kitchen Mai, Fizu Hafiz, Maria Manso, Ebtun Halimatun, Fatih Muhammad, Zainul Ibrahim. Semua tamu yang ada hadir pada petang ni walaupun kuliah kita buat agak lambat hari ni maklumlah semua bekerja dan saya pun baru pulang tergesa-gesa sampai moga-moga uh, Allah beri pada kita kesempatan beri pada kita kesihatan keselamatan untuk meneruskan uh, bicara daripada kalam Tuhan yang sangat penting ini uh, Waalaikumsalam Hajah Seriju eh? baik uh, nanti saya terangkan doa itu kadar dan sebagainya Zulaidah ya eh? uh, dalam ayat ini kita perhatikan Allah membuat perumpamaan bahawa orang-orang kafir ini mereka akan dibangkitkan pada hari kiamat nanti dalam keadaan wajah mereka Muswadda Muswadda ni adalah syahwat Syahwat ni lawan kepada bayat Iaitu abiat uh, Mubiat, putih Jadi kalau kita menceritakan tentang satu benda yang sifatnya hitam Ia mengandungi makna negatif Makna buruk, makna sedih Uh, jadi maka tentu saja ia bukan dalam pengertian warna kulit yang kita faham dekat dunia ni Tapi kehitaman itu adalah kerana hangusnya dibakar, disentuh oleh api neraka Jadi atas dasar itu kita tidak dapat berkata bahawa ayat ini merendahkan orang-orang yang berkulit hitam Kerana hitam dan putih adalah warna yang ditetapkan oleh Allah Untuk kepentingan makhluk itu sendiri Uh, antara lain Allah jadikan warna hitam itu kerana dia nak beradaptasi dengan alam sekelilingnya Sebagai contohnya orang yang tinggal di benua India cuacanya panas Orang tua di benua Afrika maka warna hitam itu uh, pigment apa istilahnya uh, Pixel kah benda istilah kulitnya itu lebih sesuai untuk color untuk cuaca sedemikian. Jadi warna hitam atau putih dalam konteks kemanusiaan di dunia tidaklah merujuk pada penghinaan bahkan kita tahu kisah Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu antara sahabat Nabi yang paling awal masuk syurga Nabi SAW menjelaskan bahawa aku mendengar suara bunyi kasut tapak kakimu wahai Bilal menginginku masuk syurga apakah amalanmu yang kau lakukan wahai Bilal Bilal ni berkulit hitam Bilal menjawab semuanya Rasulullah tidak pernah saya terbatal wuduk sama ada siang atau malam melainkan saya memperbaharuinya dan menceritakan tentang detik-detik kematian ni tuan-tuan semalam saya ceritakan tentang bilangan atau kalangan manusia yang mati dalam keadaan mardhatillah mati dalam husnul khatimah antaranya penyakit-penyakit melaku menimpa mereka kemalangan dan sebagainya. Jadi saya teringat kisah yang disebut oleh Imam Az-Zahabi dan Syiar Al-Bin Balak, satu ensiklopedia yang menghimpunkan kisah para a'lam. Alam ni berarti orang-orang yang terlibat dengan dakwah, ulama, fuqaha dan sebagainya bahawa bila berhabar radiyallahu anhu pada hari dia hampir-hampir mati dan lazimnya orang-orang salih ni dia dapat mengerti mesej yang Allah utuskan kepadanya untuk dia tahu uh, ya yeah? pigment mel melanin melanin nur azia ayub ya yeah. uh, jadi orang yang salih ini kadang-kadang Allah mengirim kepada mesej tertentu untuk memberitahu padanya kematian maka dia buat persiapan antaranya bila berhabar radiyallahu RA, anhu pada hari sebelum matinya maka dia kelihatan gembira yang amat sangat isi tanya wahai suamiku kenapa engkau gembira maka jawapan Ibn Rabah telah tiba waktu dekat untuk aku bertemu dengan kekasihku siapa kasihnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setengah kisah membawakan bahawa bila Ibn Rabah ni bila Nabi wafat maka bila Ibn Rabah tidak mampu lagi memandangkan azan di Madinah setiap kali sampai pada kalimah syahadah bahagian kedua asyhadu anna muhammadar rasulullah bila akan pengsan, tak mampu meneruskan azan ini kisah riwayat, ia bukanlah hadis sahih. Tapi ia kisah, kisah kalau ia membawa uh, kita kepada satu dimensi kesyukuran, perspektif uh, merasa rakaik dekat dengan Allah, maka tak ada masalah untuk kita bawakan tuan-tuan. Ia bukannya hukum para ulama dalam bab penceritaan mereka bermudah-mudah tasahulkan atau tasahuluna fi riwayat. Rakaik. Jadi kisah ini menunjukkan kepada kita bilal bin Rabah radhiyallahu anhu tak mampu lagi untuk tinggal di Madinah selepas kewafatan Nabi kerana dia kena azan dan setiap kali azan menyebut nama Nabi itu satu benda yang sangat berat baginya kerana insan yang mulia yang diungkapkan dalam kalimah azan itu sudah tiada lagi di sisinya maka bila berapa tak kala nak mati beliau kelihatan gembira yang amat sangat di sini bertanya why suamiku kenapa engkau gembira kami semua sedih melihat kau sakit mungkin kau akan mati Jawapan bila berabah dengan penuh kepastian kematian bagi orang salih adalah pertemuan dengan kekasihnya. Aku sudah tidak mampu bersabar lagi untuk bertemu dengan kekasihku Rasulullah SAW, Abu Bakar, Omar dan sahabat-sahabat yang telah mendahuliku. Jadi tuan-tuan dan puan sunat dalam hidup ni kita buatlah apa sahaja yang boleh mengingatkan kita kepada kematian. Ada orang dia buat list name golongan yang telah meninggal dunia. Tulis nama 1 2 3 4 5 Setiap orang mati itu dia tulis namanya Tulis kat bawah tu Fulan bin Fulan Wahai keluarga ku Aku merenui bertemu denganmu Kerana Akhiru min Zikri halim malazat Banyakkanlah Ingatan terhadap kematian Kerana ia melembutkan hati Maka apa sahaja perkara Yang boleh menyebabkan kita ingat Pada kematian Itu satu sunnah Tuan-tuan ni boleh kat Allah sekalian Jadi Warna pada kulit Untuk manusia di dunia Tidaklah patut menjadi Hukuman untuk kita Merendah-rendahkan seseorang kerana maksud muswadda yang dikemukakan oleh Allah dalam ayat ini adalah orang-orang kafir, orang-orang fasik, orang-orang munafik di akhirat nanti wajah mereka menjadi hitam kerana dibakar oleh api neraka. Tuan-tuan dan puan sekalian. Kemudian Allah menyatakan, "Alaisat fii jahannam maswallil mutakabbirin?" Bukankah neraka itu tempat yang paling layak untuk orang takabur? Jadi orang yang takabur ni kena mengingatkan diri mereka bahawa orang takabur ini dibenci oleh Allah SWT la yadukul jannah kana fi qalbihi mithqalu habatim min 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 kibr tidak akan masuk syurga seseorang yang dalam hatinya walaupun sebesar zarah pun perasaan takabur takabur ini maknanya batrul haq wa ghamtun nas maknanya kita sentiasa menafikan kebenaran dan menganiaya manusia itu maksud takabur takabur adalah kita merasakan diri kita lebih hebat daripada orang lain kita melihat diri kita lebih hebat lain mungkin kerana pangkat, mungkin kerana keuangan, mungkin kerana rupa paras, mungkin kerana keturunan, maka itu adalah perkara-perkara yang akan fana, perkara-perkara akan lalu tuan-tuan dan puan-puan. Eh Kata Al-Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, bagaimana pentingnya kita menyedari asal-usul kita sebagai seorang makhluk yang pernah keluar dari saluran najis sebanyak dua kali. Mengapa engkau rasa takabur? Dua kali kita keluar daripada saluran najis, tuan-tuan. Kali pertama, kita keluar dari saluran ayah kita dan bila berada dalam perut ibu kita selama 9 bulan kita akan keluar daripada saluran najis ibu kita pula maka memadailah seseorang itu untuk merasa betapa lemah dan hina diri dia kerana dua kali dia keluar dari saluran najis kata para ulama dalam satu hadis riwayat Tirmizi dan juga Ahmad dari Abdullah bin Amr Rasulullah sallallahu sabda boleh tonton rujuk dalam tafsir Munir yang ada di tangan tuan-tuan pada muka surat 285 jilid ke-12 yuhsyarul mutakabbiruna yawmal qiyamati amsal adzar fi suwari rijal yaghshahum adzul min kulli makan yusaquna ila sijnin fi jahannam orang-orang yang takabur itu akan dikumpulkan pada hari kiamat seperti semut bermuka manusia semut bermuka manusia kerana mereka diliputi kehinaan dari segenap penjuru mereka akan digiring menuju ke penjara dalam penjara dalam neraka jahannam inilah kedudukan orang takabur takabur ni merupakan sifat iblis kerana iblis pernah berkata ketika Allah menciptakan Adam khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin wahai Tuhan engkau menjadikan dia daripada tanah yang hina aku daripada api api berada di atas tanah maka kenapa aku kena sujud kepadanya jadi inilah kedudukan orang yang takabur yang sangat dibenci oleh Allah SWT takabur ini datang daripada kataan kabir akbar takabur wazannya tafa'ul maknanya dia merasakan dirinya lebih daripada orang lain lebih besar daripada orang lain di konteks keindahan rupa paras kedudukan, kebangsawanan, pangkat, harta dan sebagainya. Kemudian Allah menyatakan wa yunajjilahu alladhina taqaw bi la yamassuhum wa lahum yahzanun. Allah akan menyelamatkan orang bertakwa kerana kemenangan mereka, mereka tidak disentuh sedikit pun oleh azab dan tidak akan bersedih hati. Dalam satu hadis riwayat Abu Hurairah bahawa Nabi SAW telah pun menjelaskan konteks saya ini حشر الله مع كل امرئ أمله فيكون عمل المؤمن معه في احسن سورة واطيب فكلما كان رعب او خوف قال له لا ترع فما انت بالمراد به ولا انت بالمعني به فاذا كثر ذلك عليه قال فما احسنك فمن انت فيقول اما تعرفني انا املك صالح حملتني على سقلي فوالله لا احملنك لا احملنك ولا ادفع عنك Allah akan mengumpulkan setiap orang itu bersama amalnya. Maka amal si mukmin itu dalam bentuk yang paling baik dan paling wangi harum baunya. Setiap kali datang kebimbangan, dia akan berkata kepada si mukmin itu, "Jangan kau hiraukan, bukan kamu yang dimaksudkan dalam konteks hukuman ini." Ketika itu, maka si mukmin itu akan berkata, "Siapa kamu? Alangkah hebatnya rupa kamu. Apa sebab kamu membantu aku?" Maka jawapan orang yang hebat yang muncul di hadapannya itu, "Wahai teman, akulah amalmu yang saleh." Akulah amalmu yang salih Dahulu di dunia engkau melakukan amal salih walaupun berat Maka sekarang aku akan memikulmu Sebagaimana engkau memikulku ketika di dunia kata amal salih itu uh, Bayangkan tuan-tuan boleh Allah, sekalian. Kalau dalam kehidupan pada hari ini Kita sebagai contohnya menaiki kapal terbang Maka yang datang untuk lainan kepada kita tu Lihat beg besar yang kita bawa Maka pramugara tu datang orang yang handsome, segak datang jumpa kita, apa yang tuan bawa ini beg, maka dia tolong angkatkan letakkan, tengok kita pakai baju kot tolong ambil, letakkan tempat nanti nak turun nanti, saya akan pulangkan dengan penuh ketertiban membantu kita, utamanya kalau kita mula-mula naik kapal terbang lah tuan-tuan maka bandingan ini untuk kita faham ketika di akhirat nanti seseorang itu akan dibantu oleh amal salihnya, amal salihnya akan datang memberi perlindungan kepadanya bila datang ketakutan seruan untuk masukin neraka amat datang tenang tenang fulan bukan kau ni orang lain setiap kali kita rasa gusar bimbang uh, khawatir maka datanglah amat itu untuk menenangkan kita dalam suasana seperti itu tuan-tuan dimulik Allah sekian baik ayat berikutnya Allahu Khaliqu kuli syai'in wa hu ala kuli syai'i wakil lahu maqalidu samawati wal ard waladhina kafaru bi ayatillahi ula'ikahumul khasirun Allah pencipta segala satu dan dialah yang maha melihara atas segala sesuatu miliknya perbendaharaan langit dan bumi dan orang-orang kafir terhadap ayat, ayat Allah itu itulah orang yang rugi jadi dalam ayat ini kalau kita perhatikan penggunaan yang disebut oleh Allah SWT lahu maqalidus samawat. maqalid ini jamak daripada miqlat miqlat ni berarti kunci, miftah ada juga yang mengatakan bahawa ia diambil perkataan taqlid taklid ni maknanya satu benda yang menyebabkan keharusan. Ada pula yang mengatakan bahawa ia merupakan perkataan Parsi. Bahasa ni tuan-tuan dia nak hidup, dia kena ambil bahasa-bahasa lain. Bahasa Melayu banyak bahasa lain yang kita pinjam. Ada perkataan Parsi macam kutub khana, ada perkataan Cina macam kauti contohnya, ada perkataan uh, India macam raja, ada perkataan Arab macam sultan. Jadi perkataan ini dipinjam daripada bahasa-bahasa lain kerana sifat bahasa dia perlu kepada perkataan lain untuk melengkapkan uh, per, per, ke, untuk memberikan makna yang lebih sempurna kerana mungkin ada satu perkataan itu hanya digunakan dalam bahasa tersebut sahaja. Jadi ada yang mengatakan ibaratlah perkataan Parsi, apa makna sekalipun penggalan ayat ini merujuk bahawa Allah memiliki segala sesuatu, dia menguasai dan mengendalikan segala yang langit di bumi, baik yang nyata ataupun yang tersembunyi maka miliknya kendali di bawah pengendalian Allah itu berarti kunci-kunci langit dan bumi ini semua berada dalam pengetahuan Allah SWT jadi hujan yang turun bilangan anak harta yang akan diperolehi penyakit yang berlaku bila kawabak itu akan dihilangkan oleh Allah semuanya pengetahuan tersebut hanya Allah saja yang tahu jadi Allah SWT mengatur segala sistem uh, termasuk langit dan bumi itu sebab kalau kita baca dalam kejadian langit bumi Allah mengatakan sitati ayam. Kenapa perlu pada enam waktu eh bukan enam hari enam waktu. Ha, kan? Lalu orang Yahudi mengatakan Allah SWT siap cerita pada hari Jumaat kemudian hari Sabtu Allah rehat. Itu sebab mereka mengatakan sabt. Yawma wa yauma la ta'tihim. Ta Jadi wa yawma, uh, sabtihim ta'tihim hitanuhum syura'a Allah menceritakan tentang orang Yahudi nanti kita baca bincangkan ayat berkenaan dengan ikan yang datang pada hari Sabtu jadi orang Yahudi mengatakan Allah bekerja 6 hari kemudian hari ke-7 Allah penat Allah pun berehat Allah turunkan ayat wa ma masana min lub kami tidak pernah disentuh pun sedikit perasaan penat Allah menjelaskan memberikan penjelasan supaya di kalangan orang Arab tidak terpengaruh dengan kata-kata Yahudi bahawa Allah penat hari ke-7 Allah rehat iaitu hari Sabtu dan mereka pun mengambil semula hari Sabtu untuk rehat jadi Allah mengatur segala sistem ini dengan kekemasan yang luar biasa, dengan sistem yang dahsyat. Maka uh, dalam ayat ini Allah menjelaskan, "Qul afaghairallahi ta'murunni a'budu ayyuhal jahilun." Apakah kamu nyuruh aku untuk menyembah selain Allah wahai orang-orang yang bodoh? Uh, jadi dalam ayat ini Allah menyebut sikap orang kafir ni adalah bodoh, jamak kepada jahil. Jahilun jamak jahil kepada jahil. Mungkin wujud jamakkan dengan juhala dalam masalah ni kadang satu perkataan ada punya lebih daripada satu bentuk, satu sigra jemaah. Jahilun boleh, a juhal pun boleh, juhala pun boleh. Jadi perkataan jahil digunakan dalam Quran bukan saja dalam erti seorang itu tidak tahu. Bukan saja maknanya bodoh yang kita faham, yang kata tak ada maklumat, orang tak terpelajar bukan itu. Tapi juga dia merujuk kepada erti pelaku yang hilang kontrol dirinya sehingga melakukan perkara-perkara yang tidak wajar mana orang yang mengikut hawa nafsu mengikut dorongan syahwatnya kepentingan sementara dan juga dorongan-dorongan tertentu jadi dia juga mengabaikan suruhan surat Allah maka orang ini dipanggil sebagai jahilun kan itu Allah menyatakan zaman jahiliah wala tabarrajna tabarrujal jahiliyah alula tabar jahil jahiliyah yang wujud pada orang Arab bukan bodoh dan berkata tak reti mengira tak reti membaca tak tapi mereka mengabaikan aspek kewarasan berfikir fitrah yang Allah bekalkan dalam diri itu kerana dorongan hawa nafsu syahwat dan juga keperluan-keperluan keuangan kebendaan yang mendorong mereka untuk menafikan kebenaran Islam yang dibawa oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi kita akan lihat dalam Quran ada penggunaan perkataan contohnya sufaha saya qulu sufaha ummina sima wallahu man qiblatihi mulati kanu alaiha kadang Allah gunakan perkataan jahiliya, jahilun ini semua merujuk kepada konteks yang berbeza-beza tuan-tuan dan puan-puan. walaqad uhiya ilayka wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin dan sungguh telah diwahyukan kepadamu dan juga nabi-nabi sebelummu wahai Muhammad sungguh jika engkau mempersekutukan Allah dan saya akan hapuslah segala amalanmu tentulah kau termasuk di kalangan orang yang rugi Ayat ini memberi satu ancaman peringatan dan amaran yang tegas kepada Nabi dan kepada umat Islam supaya jangan melakukan buatan syirik kata Imam Abu Sa'ud Abu Sa'ud dalam tafsirnya bahawa uh, Al-Kalam warid ala sabilil fard ayat ini merujuk kepada maksud jika berlaku bagi menunjukkan di tahiyyat Rasul bagi menunjukkan kepada kita tentang kejahatan dan keburukan perkataan syirik itu sehingga tidak wajar seorang Nabi, seorang Rasul syirik kepada Allah tentulah tidak wajar jadi ini menunjukkan kepada basya'atil isyrak wa qubhihi ini menunjukkan kepada buruknya dan hinanya perkataan syirik itu sehingga Allah Taala memberikan satu perkaitan, gambaran, tamsilan kalau Nabi pun syirik kepada Allah maka gugur segala malanya yang mana perkara itu mustahil tidak berlaku daripada permulaannya tentulah musyair seorang Nabi yang bersifat dengan maksum tiba-tiba melakukan syirik kepada Allah itu perkara yang ditolak oleh akal perkara yang tidak logik perkara yang mustahil maka kemustahilan itu merujuk kepada dahsyatnya perbuatan syirik sehingga Allah SWT Ta memberikan tamsilan begitu sekali mana seorang Nabi yang kedudukannya begitu tinggi amalannya tinggi pahalanya tinggi ganjarannya tinggi kedudukannya tinggi akan jatuh habis tidak dikira oleh Allah apatah lagi kalau kamu semua wahai manusia maksudnya begitu Bali laha wa kum minash Sebaliknya kerana itu hendaklah kepada Allah saja engkau sembah dan hendaklah engkau termasuk di kalangan orang-orang yang bersyukur Wama kadarullaha hakka kadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matiyyatun bi yaminih subhanahu wa ta'ala amma yushrikun Mereka tidak mengagungkan Allah dengan semestinya padahal bumi seluruhnya dalam genggaman Allah pada hari kiamat dan langit itu digulung dengan tangan kanannya Maha suci Dia Maha tinggi dia daripada apa yang mereka persekutukan jadi, kata Ibn Uyayna, seorang ahli hadith, amirul hadis, hadith, ma wasafa bihi rabbuna fi kitabihi, fatafsiruhu tilawatuhu wasukut alaihi. ma wasafa bihi rabbuna fi kitabihi, fatafsiruhu tilawatuhu wasukut alaihi. Apa sahaja yang Allah gambarkan tentang zatnya dalam Al-Quran, tugasan kita dalam pentafsiran itu, kita membawanya sebagaimana yang Allah sebutkan kita tidak akan menceritakan lebih daripada itu macam tu Allah bawa macam tu lah kita kata jadi tuan-tuan uh, dan dikasihan ini merupakan mazhabus salaf iaitu imraruha kama ja'at min gairi takif wala, ta wala tahrif imraruha kama warat min gairi takif wala tahrif apa yang Allah bawakan tentang sifat-sifat dalam Quran kita bawa seperti itu walillahil mathalul a'lah tentulah bagi Allah itu kesempurnaan tamsilan yang tak boleh kita samakan dengan manusia kalaulah kita kata dalam hidup ini tangan kepada pintu tangan pintu tu patah tentulah tangan pintu tu tak sama dengan tangan saya tak sama dengan tangan kucing anak kita suka makan ayam bahagian tangannya kata ayam mana ada tangan ada sayap tapi orang faham begitulah jadi dalam konteks sesuatu ayat yang dibawa kemukakan oleh Allah kita menyatakan sesuai sebagaimana yang Allah kehendaki kita tidak mampu mentakwilkannya lebih lanjut kita tak mampu untuk membahaskannya lebih lanjut jadi tuan-tuan dan -tuan, puan dalam konteks saya ini Allah menggambarkan bahawa kekuasaan Allah itu meliputi segala-galanya. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati yamini subhanahu wa ta'ala amma Lihat pada muka surat 208. Uh, 288 daripada Tafsir Munir yang mulia ni tuan-tuan. Az-Zamakhshari dan Baydawi mengatakan bahawa ayat ini merupakan ungkapan kiasan bagi bentuk isti'arah tanpa harus mengkaji lafaz yang bererti genggaman dan tangan kanan dari aspek majas ataupun hakiki subhanahu wa ta'ala amma yushrikun maha suci Allah maha agung dari apa yang mereka persekutukan betapa kecil dan jauhnya apa yang mereka sekutukan dengan Allah di hadapan keagungannya Yamin ini lazim digunakan untuk mengungkapkan makna tangan, kekuasaan dan kekuatan. Dalam surat Al-Haqqah, Allah SWT menjelaskan, pasti kami pegang dia pada tangan kanannya. Jadi itulah yang um, sesuai dengan maksud yang dikehendaki oleh Tuhan kita menyerahkan maksud kepada Allah Subhanahu taala. Jadi Allah mengajar kita uh, supaya uh, kita memahami segala-galanya dalam genggaman Allah Subhanahu taala dalam kekuasaannya dalam uh, pentadbirannya. Buka muka surat Baik. Setelah menjelaskan larangan berbuat syirik, Allah menegaskan perintah beribadah hanyalah kepadanya. Balillaha fa'budu wa syakirin. Tidaklah kamu jadikan ibadahmu ikhlas hanya kepada Allah Tiada sekutu baginya Serukanlah perintah ini kepada semua pengikutmu yang mempercayaimu Dan bersyukurlah kepada Allah atas nikmat hidayah dan iman yang diberikan kepadamu Dan memuliakanmu dengan risalah kenabian dan misi dakwah kepada agamanya Setelah Allah mencela ajakan kaum musyrikin kepada Nabi untuk menyembah berhala Ayat ini juga mempunyai latar belakang yang sama dengan Ayat daripada surah Al-Kafirun Iaitu bila golongan musyrikin datang bertemu dengan Nabi Dan mengujuk Rasulullah dengan berkata Wahai Muhammad, apa kata kalau engkau menyembah Tuhan kami setahun, kami menyembah Tuhan mustaun. Kalaulah Tuhan kamu benar, kami dapat bahagian kami kebenaran, kami sembah dia. Kalau Tuhan kami pun benar, wahai Muhammad, maka engkau telah beribadah pada Tuhan kami. Mungkin Tuhan kami di akhirat besok akan kesihatan kepada engkau. Lalu Allah turunkan surah Al-Kafirun. Qul ya ayuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Sampai ke habisnya. Maka demikian juga dalam ayat ini, mempunyai hubungan kait yang sama bila musyrikun datang mengujuk Nabi dengan berkata wahai Rasulullah wahai Muhammad apa kata engkau beribadah kepada Tuhan kami sekejap sekejap pun tak apalah kalau tak setahun pun sekejap kami beribadah kepada Tuhan kau juga sekejap jadi uh, ini uh, sikap kaum musyrikin dalam muka surat 290 diriwayatkan daripada Bukhari daripada Abdullah bin Mas'ud berkata salah seorang pendeta datang kepada Nabi SAW dan mengatakan sungguh kami mendapati bahawa Allah menjadikan langit di atas jari jemari, bumi di atas jari jemari, pohon di atas jari jemari, air dan harta kekayaan atas jari jemari dan seluruh makhluk di atas jari jemari. Kemudian dia berkata, "Akulah sang penguasa, penguasa." Maka tertawalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil gigi geraham baginda kelihatan kerana membenarkan ucapan lalu baginda pun bacakan ayat wa ma qadarullah ka kadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah wal ardu jami'an wa samawati bi jadi dalam uh, ayat ini Nabi kita SAW sel uh, diceritakan dalam satu riwayat daripada Bukhari Imam Bukhari datang ketua kepada agama Yahudi bertemu dengan Nabi dan berkata wahai Muhammad kami dengar banyak cerita daripada Quran daripada apa yang kau sampaikan bahawa Allah menjadikan di atas jarinya. Jari ini maksud penguasaan lah tuan-tuan, kekuasaan Allah. Kita membaca doa yang sering diamalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu setiap Allahumma muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Allahumma musarif al-qulub Sarif uh, qalbi ala ta'atik Wahai Tuhan yang membolak balikkan hati Tetapkan hati ini dalam keimanan kepadamu Lalu Ummu Salamah radhiyallahu anha Salah seorang umat hati mu'minin Bertanya kepada Rasulullah Wahai Rasulullah SAW kenapa doa ini cukup banyak Nabi ungkapkan Nabi menjawab Ma min ahadikum illa Wa kalbuhu baina isba'ini min asabi'i rahman Yukalibuhu kaifaya sya' Tak ada seorang pun daripada kita Melainkan hatinya Berada dalam dua genggaman Dari jari ar-Rahman dia akan membolak-balikkannya mengikut kehendaknya dengan sebab itu aku mohon kepada Allah supaya tetapkan iman, tetapkan hati dalam iman tetapkan hati dalam akidah ini jadi maksud daripada hadis ini dan juga ayat ini dalam konteks penguasaan Allah lagi sekali tekankan bukan kita menyamakan Allah macam makhluk tapi ayat ini bertujuan untuk menjelaskan penguasaan Allah kepada makhluk jadi Nabi tersenyum mendengar kata-kata pendeta Yahudi ini tadi maka Nabi membacakan ayat وَمَا قَدَرُ اللَّهَ كَقَدْرِي وَالْأَرْضُ جَمِيعًا وَسَمَوَاتُ مَتْوِيَّةٌ بِيَمِينِ Ayat ini nak bacakan kepada pendeta tadi bagi menggambarkan jari yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah kekuasaan Allah SWT uh, Tuan-tuan, hati dan dikasihkan Terima kasih Syafiq Murad kerana doa yang telah dikemukakan Allahumma sarif al-qulub sarif qulubana ala ta'atik Allahumma muqalib al-qulub sarif qalbi ala dinik Uh, untuk tuan-tuan kuliah kita pada petang ni tajaan daripada Zahzan Travel Umrah Zahzan terima kasih kepada Zahzan Travel nanti jangan lupa ya kalau tuan-tuan nak pergi musafir ke mana-mana nak ticketing ke nak travel ke keluarga ke insyaAllah Zahzan Travel boleh menguruskan dalam satu hadis yang Ahmad dan juga Muslim daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu beliau berkata Ani bin Umar radhiyallahu anhu maqala inna rasulullah s.a.w. qara'a hadhihi al-ayat ah zata yawmin al mimbar wa ma qadarullah qadri والارض جميعاً قبضته يوم القيامه والسماوات تطيت يمينه سبحانه وتعالى اما يشركون رسول الله يقول هكذا بيدي يحركها يقبل بها يقبل بها ويدبر يمجد الرب نفسه ان الجبار المتكبر ان الملك ان العزيز ان الكريم فارجف الرسول صلى الله عليه وسلم منبر حتى قلنا ستهرين هري النبي اسلام baca ayat daripada surah az-zumar yang sedang kita baca ini atas mimbar lalu baginda pun menunjukkan jari baginda salam menggerakkan jari baginda salam, -salam. ke depan dan ke belakang yuqbil wa yudbir kemudian nabi mengagungkan Allah Subhanahu taala dan nabi pun bersabda akulah yang berkuasa ana jabar ana al mutakabbir ana al malik akulah yang menguasai ana al aziz akulah yang maha kuat ana al karim akulah yang maha pemurah tiba-tiba mimbar tempat baginda berdiri itu berguncang Sampai kami ha, merasakan kami beranggapan bahawa Nabi S.A.W akan, akan jatuh dari mimbar tersebut. Maknanya nama-nama Allah yang diungkapkan Nabi ini mengundang rasa takut pada baginda S.A.W. Rasa sedar betapa daifnya dan kecilnya ha, kita sebagai makhluk di hadapan Allah Swt. Lalu tiba-tiba dalam ha, ayat ini Allah menyebut: wal ard Jamian wa Samawat Masyiyatum Yaminin Subhanahu wa Taala Amma yisrikun. Faktanya bumi ini di bawah kuasa Allah. Langit tunduk pada kuasaannya. Maha suci Allah SWT daripada apa yang mereka persekutukan dan sembahan yang mereka anggap selain daripada Allah SWT. Para ulama akhlaf berpendapat bahawa ayat ini perumpamaan atas keagungan dan penguasaan Allah yang mutlak ke atas alam semesta. Seperti seorang yang menggenggam langit dan bumi. Sementara para ulama salaf berpendapat ayat ini mesti difahami secara zahir teksnya meyakini adanya genggaman dan tangan kanan kerana pada dasarnya teks harus difahami sesuai dengan makna hakikinya dikatakan bahawa pendapat salaf lebih aslam dan pendapat salaf lebih bijak maka tuan-tuan ini mulai kasihan pandangan para ulama salaf mereka mengatakan ni bagaimana Allah sebut begitulah kita sebut tanpa kita takif dengan tahrif ulama moden pula mentakwilkannya mengatakan bahawa maksud itulah penguasaan Allah dua-dua betul tuan-tuan ini mulai kasihan pandangan mana yang lebih kita setuju yang mana lebih kita cenderung terpulang pada kita semua ada kita nak memang dapat para ulama salaf yang membawakan ayat ini seperti itulah mereka tanpa mentakwilkannya ataupun pandangan ulama khalaf iaitu ulama-ulama kemudian yang datang untuk memberikan penjelasan maksudnya apa ayat itu kalau zaman dahulu ulama salaf ni mereka hidup dalam bi'ah arabiah bi'ah orang Arab semuanya bercakap Arab yang benar tuan-tuan tapi bi'ah orang kemudian ini suasananya sudah pun berubah kita dipengaruhi oleh bahasa lain, budaya lain, kefahaman bangsa lain, maka pentadbiran juga boleh memberikan penyelesaian kepada isu-isu yang berlaku. Riwayatkan daripada Imam Muslim dan Bukhari dan juga Muslim daripada Abu Hurairah beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sabda "Sami itu Rasulullah SAW berkata yaqbidullahu al-ardha yawm al-qiyamah wa yatwi as-sama' bi yamini, summa yaqul al-malik, -al ayna mulukul ardh?" Dalam hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, Nabi SAW sabda bahawa Allah akan menggenggam bumi ini pada hari kiamat dan melikat, melipat langit dengan tangan kanannya lalu Allah pun akan berfirman akulah penguasa mana penguasa-penguasa yang lain ha, ini ada satu hadis yang menjelaskan tentang maksud ayat ini kata para ulama itulah sebabnya pandangan para salafus salih lebih sesuai untuk kita lebih aslam aslam ni makna lebih selamat untuk kita ikut oh para salafus salih ni dengan contohnya Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, mereka ni dipanggil salafus salih. Golongan salaf mereka ambil ayat ini begitulah tanpa menghuraikan lebih lanjut. Ketika Imam Malik membicarakan tentang ayat bersurah Taha Ar-Rahman wa alal arsy istawa Allah SWT bersifat dengan Rahman itu beristiwa bersemayam di atas tata maka orang mau bertanya pada dia macam mana bersemayam Allah itu wahai Imam Malik Imam Malik pun terdiam Akhirnya dia pun jawab Al-istiwa'u ma'lum Wal-kaifu majhul Wal-imanu bihi wajib Wasu'alu anhu bid'ah Imam Malik berkata Istiwa dalam konteks ayat Quran Allah mengatakan dia bersemayam Bersemayam lah Wal-kaifu Kaifiatnya Kau nak bayangkan Nak tunjukkan Nak gambarkan Nak lakonkan Tak boleh Wal-imanu bihi wajib Beriman dengan ayat-ayat seperti ini Ayat mutasyabihat seperti ini Wajib wasoal anhu bid'ah dan bertanya banyak tentang ayat-ayat seperti ini Ia tidak memberikan apa-apa faedah ia sebahagian daripada bid'ah keluarkan orang ini daripada majlis aku majlis ilmu Imam Malik majlis ini sangat tegas kerana ala mutair majlis ilmu Imam Malik sampaikan biasanya sangat senyap semua orang diam jarum jatuh satu jarum jatuh pun mereka akan dengar kerana Imam Malik ni prinsipnya menyampaikan ilmu tak boleh main, -main. tak boleh bercakap tak boleh ketawa semua dengar ada pengawal-pengawal lah, polis-polis juga. -polis siapa yang bertanya dan juga bercakap benda-benda yang -benda, mampu-mampu akan dihalau keluar diangkat, dibawa ke tempat lain oleh pengawal-pengawal majlis ilmu Imam Malik maka Imam Malik menjadi marah kepada orang itu tak kala dia bertanya macam mana rupa Allah duduk ya? Allah SWT Quran Allah duduk macam mana jadi bila datang ayat-ayat seperti itu prinsip para ulama salaf salafus salim mereka berkata alistiwa'u ma'lum wal kaifu majhul wal imanu bihi wajib wa anhu bid'ah istiwa yang Allah sebutkan duduk duduk tentulah duduk itu beza di antara aku dengan kau dan yang kucing itu duduk pun lain buku pun duduk atas meja mana buku duduk atas meja kata. buku tu ada kaki duduk macam manusia tak jadi difahami konteksnya dalam bentuk yang sesuai jadi Allah Taala tidak sama dengan makhluk maka kita tidak boleh nak bayangkan Allah macam makhluk jadi bila Allah kata duduk duduklah kata Imam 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 Malik duduk bagaimana gambarannya itu aku tak boleh cerita pada kau itu aku pun tak tahu beriman kepada ayat-ayat yang menceritakan sifat-sifat Allah seperti itu adalah wajib dan bertanya lebih lanjut itu namanya bid'ah ah. keluarkan orang ini aku tak mau dengar lagi soalan dia jadi tuan-tuan ni boleh kat sekalian ini adalah berkaitan dengan sifat-sifat Allah SWT yang datang dalam ayat-ayatnya kita baca kita berkata, kan begitulah wahai Tuhan kau masuk begitu begitulah aku pun tidak tahu aku pun tidak ada ilmu untuk menghuraikannya lebih lanjut baik tuan-tuan di antara fiqah kehidupan daripada ayat ini kata Imam Wahab Zuhaidi yang tersi Allah menciptakan segala satu termasuk ubatan makhluknya Allah mengatur dan melihara segala urusan tanpa ada sekutu dia penguasa langit bumi dan seluruh isi kandung isi alam dunia ini kalimat yang digunakan dalam ayat ini menggunakan perumpamaan atau kiasan kerana pemegang gudang itu dialah yang membawa kunci-kuncinya lahu maqalidu samawati wal ard jadi orang yang mengingkari Al-Quran petunjuk dan bagai bukti keesaan Allah kekuasaan dan keagungannya mereka lah yang buat kerugian bagi diri mereka sendiri di dunia dan juga akhirat dengan ayat ini menunjukkan tidak ada orang yang rugi kecuali orang yang kafir orang kafir ni tuan-tuan dia menyangkakan bahawa perbuatan dia itu betul dia menolak kebenaran Islam dia merasakan bahawa dunia ini setakat itu sahaja lahu uh, bila Allah gambarkan tentang sifat orang kafir ni zalika mablaghu min ilmi itulah setakat ilmu mereka dalam ayat lain yakuluna kama taakulul an'am orang kafir ini dia makan hidupnya makan minum tidur macam binatang dia tak ada komitmen dia tak ada nak fikir kalau dimasuk satu agama pun hajilah untuk menunjukkan kepada orang dia ni punya pegangan setakat itu saja Orang kafir dia buat baik kerana kebendaan. Dia datang meeting tepat waktu kerana duit. Bukan kerana pahala, dosa tak. Dia tak ada itu dalam fikirannya. Maka bezanya kita orang Islam, bila kita buat satu benda, kita ada pahala akhirat dan kita ada bahagian dunia. Allah mengajar kita, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar." kalangan orang beriman itu mereka minta pada Allah kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Perihara kami pada neraka jahanam, perfect hidup ini. Dapat dunia, dapat akhirat tentu ada boleh kasihan satu hari di Mekah habis perang badar ramailah kalangan orang musyrikin Mekah tewas perang badar mati 70 orang lebih mereka mayat mereka dicampakkan dalam satu telaga perigi buta yang ada di badar dan kemudian sampai lah berita menyedihkan itu kepada suku sakat keluarga mereka yang ada di Mekah salah seorang daripada ini bernama Umair bin Wahab dan kawan baiknya Safwan bin Muattal. Maka Umair berkata kepada kawan baiknya Safwan, aku ni kalau tak fikirlah hutang-hutang aku yang keliling pinggang ni, aku dah pergi ke Mekah, bunuh aja Muhammad ni habis cerita. Aku hendak-hendak aku masuk ke tempat dia di masjid dia tu aku bunuh dia kata Umair bin Khattab. Maka tuan-tuan dan puan terima kasih Syafiq Murad, Syafiq Murad, Allahu Akbar, barakallahu fik. Siwa ma'lum wa kayfu majhul iman wajib wa su'alan hu bid'ah. Ini kata-kata Imam Malik ya, eh? Syafiq Murad ya. Eh? Baik. Jadi kembali kepada kisah Umair bin Wahab ini bila dia mengatakan kepada teman baiknya Safwan aku ni kalau tak pergi hutang aku dah pergi bunuh Muhammad. Aku dendam betul dengan keluarga bawa kita bawa ramai mati. Maka Safwan berkata kepada Umair, "Ginilah, keluarga engkau keluarga aku, anak-anak engkau anak-anak aku. Aku akan bantu kau. Kalau niat engkau untuk bunuh Muhammad tu aku memang sokong sangat. Engkau pun kuat." Apa kata kau pergi aku bagi kau bantuan Keluarga kau punya hutang semua aku tanggung Anak-anak kau punya urusan semua aku selesai. Kau jangan membang ha, eh, Dia kata pada Umair bin Wahab Umair pun bersemangat mendengar kata-kata sahabat baiknya Safwan. Dia pun siapkan pedang dia Letak racun Pergilah dari Mekah menuju ke Madinah Untuk mencari siapa? Muhammad Rasulullah SAW Sampai di Madinah Yang berjumpa dengan dia dalam perjalanan Umar Khattab Siapa tidak kenal Umar? Panglima lima ni badannya tegap tuan-tuan ni boleh kawasikan. kita boleh bayangkan kata Al Imam uh, Zahabi dan syiar Alamin balak, Sina Umar ni tinggi orangnya tegap badannya besar bidang dadanya besar lengannya ya tuan-tuan macam peninju hebat tegap tinggi kalau menaiki kuda hampir-hampir kakinya kena pada bumi tingginya Sina Umar Sina Umar ni bila nampak saja Umar ni dah boleh baca ini mesti datang ni dia ni mesti nak bunuh uh, Nabi SAW Maka Sayyidina Umar pernah kata Aku kalau tengok Umair ni Aku lebih geli pada babi Allah Kasar bahasa itu Maaf tuan-tuan ni Aku lebih geli pada khinzir Bandingan Umair ni Dia datang ke Madinah Mesti ada hajat buruk terhadap Nabi SAW Maka dia pun tangkap Umair ni Sayyidina Umar kuat Tangkapnya Umair ni Tengok pula pedang yang dibawanya Mesti kau ni ada niat buruk pada kami kan dia tangkapnya Umair ni bawa pergi ke Masjid Nabawi Dan berkata kepada Nabi wahai Rasulullah izinkan aku penggal saya penggal kepala si kafir ini tentu dia datang niat buruk wahai Rasulullah Rasulullah berkata kepada Umar Khattab radhiyallahu anhu tenang wahai Umar nanti aku bertanya kepada dia maka Umair pun dibawa datang bertemu dengan Nabi dalam Masjid Nabawi maka Nabi sallallahu pun menyoal siasat dengan mulia dengan baik akhlak Nabi kita sallallahu Nabi tahu apa yang berlaku di Mekah. Nabi kata kepadanya "Wahai Umair, apa hal kau datang ke sini?" Umair berkata, "Wahai Muhammad, aku datang ni untuk membereskan urusan keluarga-keluarga di Mekah yang ada mati sanak saudara mereka dalam perang badan lalu. Aku datang untuk selesaikan beberapa hak." Nabi bertanya kepadanya, "Betul ke Umair?" "Betul ke? Betul Muhammad." Nabi berkata kepadanya, Umair, aku tahu, Jibril beritahu kepada aku bahawa engkau ini digalaskan tanggungjawab oleh orang musyrikin di Mekah. Mereka akan tanggung bayar hutang kau semua. Bahawa engkau datang ini untuk bunuh aku kan? dan antara yang turut bincang dengan kau yang kan Umar pun terkejut tuan-tuan mendengar mana ada orang boleh beritahu begitu cepat berita tu sampai kepada Nabi kita SAW maka dengan layanan diberikan Nabi Umar ini lembut hatinya dapat hidayah dia tuan-tuan dan terus masuk Islam tuan-tuan dan menjadi salah seorang sahabat yang sangat mulia yang Sayyidina Umar kata kepadanya mendengar namanya aku lebih benci daripada khinzir daripada aku tengok muka dia Tuan Tuan ini boleh saya. Sekarang Sayyidina Umar pun Meluknya Semua sahabat meluknya Hidayah ni Allah bagi Tuan Tuan Tapi kena berusaha Kena mencari Kena Berdoa kepada Allah SWT Andai ada adik-beradik -adik kita Yang masih lagi kafir ambillah peluang Untuk meraihkan mereka Mungkin ajak mereka Buka puasa Kalau boleh Tuan Tuan ini boleh saya. Mungkin boleh kita Hadiahkan kepada mereka Dekati mereka Pada masa-masa akan datang Ya Jadi uh, Cerita tentang orang-orang kafir ini Allah bawakan bahawa mereka adalah seperti binatang kehidupan mereka ni menyembah hawa nafsu mereka yang keempat, perkara yang aneh yang timbul dari sikap kaum musyrik ini ada dua. Pertama, mereka minta kepada Rasulullah untuk menyembah berhala. Dan mereka meminta Nabi untuk menyembah berhala bersama dengan mereka. Dan menyembah Allah dalam waktu yang sama. Tetapi yang kedua, mereka ni geli dan benci mendengar nama Allah. Kan kita baca ayat yang lalu. Ayat yang lalu qulubuhum. Hati mereka menjadi benci meluat menjadi dengki terhadap Islam. Tapi bila sebut nama saya daripada Allah, faizahum yastabshirun. Kalau sebut nama saya daripada Allah mereka gembira. Jadi amat kontradik sifat orang kafir ini. Dia akan menyembah Allah bila melihat ada kebaikan. Tapi dalam suasana yang lain, dia cukup benci dan juga meluat tentang Islam ni. Dia akan menentang Islam, Islam. Jadi inilah sifat contradiction yang ada pada si kafir. Yang kelima, Allah menyifatkan kaum musyrikin dengan sifat kebodohan. Jahiliyah dimaksudkan itu kerana mereka tidak mahu menggunakan akal yang waras untuk membuat keputusan yang betul dalam apa yang mereka aa, lalui. Jadi syirik dan kufur menjadi faktor penghapus segala perbuatan, amal pelakunya. Walaupun orang itu orang yang baik, tetap tidak akan mendapat pahala di akhirat kerana latar belakang kekufuran yang mereka lakukan. Perkara ini juga sama bagi orang yang murtad iaitu asalnya Islam kemudian kafir. Semua ibadah yang dilakukan dalam Islam dahulu terhapus. Ha, ya. Jadi kemudian tuan itu sebab disebut oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 17. Omay yartad ifkum andini fa yamut. Ah fa ulaiika habitat a'maluhum. Mereka itu adalah orang yang gugur segala amal saleh mereka lakukan ketika Islam dahulu bila dia murtad. Namun demikian kata Imam Wahabah Zuhaili Bila seorang telah menunaikan ibadah haji Kemudian dia murtad Kemudian dia masuk Islam balik semula Ibadah haji tidak lagi difardukan ke atasnya Alimah Muhammad Zuhaili ni seorang ulama' fa faqih yang hebat tuan -tuan, Beliau juga punya buku selain daripada tafsir Munir ni uh, Namanya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Fiqah Islam dan juga dalil-dalilnya Beliau membahaskan empat mazhab dan Islam Buku tu ada buah pejilid uh, Sangat baik untuk para ustaz untuk miliki jadi kata Imam Muhammad Zahiri yang mendapat ni tarjih olehnya Kalau seorang itu murtad Kemudian dimasuk Islam semula Segala amalan lakukan gugur tak dikira oleh Allah Melainkan haji saja. Maka haji dikira oleh Allah Maka tidak wajib ke atasnya untuk melaksanakan haji balik semula Walaupun dia pernah murtad Yang terakhir sekali tuan-tuan Bumi dan langit di bawah kehendak kuasa Allah Namun hal itu bukan dalam bentuk material atau fizikal yang kita fahami kerana Allah SWT itu maha berkuasa dan kita tidak mampu menyamakan, membayangkan Allah sebagaimana makhluk yang ada di depan kita jadi tuan-tuan setakat ini saja dulu kuliah kita pada petang yang mulia ni mudah-mudahan Allah beri pada kita kefahaman Allah beri pada kita uh, kekuatan iman, kelazatan beribadah kepada Allah, kerana iman ni dia mempunyai sebab untuk meningkat dan subur dan mempunyai sebab untuk dilayu dan dilemah tuan-tuan kerana Nabi pernah bersabda salah sunan kunna fihi wajadabihina halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahab ilayhi mimma siwa huma wa an yuhibba al mar'a la yuhibbu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idzan an kazahullah siapa yang ada punya tiga tanda-tanda ni dia dapat kelazatan iman kemanisan iman sebagaimana kita minum air yang enak ketika buka puasa kita minum lagi pada keesokan harinya rasa seronok gembira bahagia maka iman juga punya kemanisan keseronokan Maka di antara sebab untuk iman itu menjadi manis, dirasakan kelalatannya. Yang pertama ditandanya cinta kepada Allah dan Rasulnya lebih daripada perkara-perkara yang lain. Yang kedua, cinta kepada seorang beriman itu kerana Allah. Saya dah ajar kepada tuan-tuan kan, untuk kita berkata kepada orang yang kita sayang, Ana uhibu kafillah, Ana uhibu kafillah. Saya cinta awak kerana Allah. Saya kasih pada awak kerana Allah. Saya suka awak kerana Allah. Jangan gunakan ayat ni kepada bukan mahram tuan-tuan Nanti mengundang rasa <guluh> Rasa syok pula eh Ini maksudnya kita kata kepada orang baik-baik Imam kita Sahabat baik kita Ustaz kita Kita mengatakannya atas dasar Kita seronok tengok apa yang dia ajar pada kita Maka orang yang dikatakan cinta kepadanya oleh seseorang itu pula Sunat menjawab Ahabakallahu lazi ahbab tani lahu Ahabakallahu lazi ahbab tani fihi Semoga Allah juga mencintaimu sebagai sebagaimana kau cinta aku kerana ini. Kerana Allah kita cinta seseorang. Dan yang ketiga, iman ini ada kemanisannya bila seseorang itu takut melakukan maksiat sebagaimana dia takut kalau dia dibakar dalam api. Takut tak tuan-tuan? Rumah kita bakar, tengah tidur malam, rumah terbakar. Na'uzbillah, iazanbillah. Jadi orang itu takut melakukan maksiat sebagaimana dia takut kalau api membakarnya. Mudah-mudahan Allah berkati kita. Allah beri kepada kita uh, iman yang mantap, iman yang manis, terasa keseronokan beribadah kepada Allah dalam puasa, kiamulail, lail, membaca al-Quran dan sebagainya. Jadi tadi kita dah jawab beberapa doa, nampaknya Safiq Murad dah memasukkan doa-doa tu. Uh, boleh kita hafaz sama tuan-tuan ni. Eh? Jadi kalau ada satu dua soalan boleh saya jawab pada petang ni. Allahu ya'lamu wa antum ta'lamun. Ta Maa sa antaka lawa syai'an wa huwa khairul lakum wa maa sa tuhibbu syai'an wa huwa syarul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungkin kamu suka pada satu perkara tapi dia tidak baik untuk kamu. Mungkin kamu benci pada satu perkara sebenarnya ia baik untuk kamu. Allah yang tahu, kamu tidak mengetahui. Lazmun syarah. Terima kasih ayat ni. Salam ustaz. Maiku salam Iskandar. Umi emmi. Assalamualaikum wa salam. Masih dah. Umar bin Wahab nak bunuh Nabi terjumpa Sina Umar Sina Umar aku melihat um, lebih geli dia melihat uh, Khinzir ya Allahumma Sina Muhammad Subhanallah ni siapa ni Abu Umair ha, Abu Umair ejaan Umair itu Ain Mim wau Ain Mim Yara Umair ha, tak ada waw, eh Abu Umair Umair itu ejaan dia Ain Mim Yara Umair ha, macam nama sahabat tadi yang kita cerita Umair bin Wahab eh Rasulullah sangat tenang dan sabar Ah ha, Baik, Hidayah masih cari Allah beritahu Nabi tentang rancangan Umair dan Safwan Ya Juliana, ya Puan Juliana Nuril Is ha, Terima kasih ya, kerana jadi Penulis mula bahan-bahan ni Ya Allah, mudah-mudahan jadi jariah eh siapa yang rajin boleh kumpulkan nanti kita terbit dengan teraga biru mana tahu ada peluang untuk kita terbitkan Wan Muhammad Zaman Huri Menteri berhenti kita ke waktu azan Imam Wazali berkata seorang yang buat haji murtad ke Islam tidak wajib lagi haji seorang digugur kecuali haji ya tidak gugur Malaysia. baik aa Terima kasih semua. Jadi setakat ni saja dulu kuliah kita pada petang yang bertuah ni. Ampun maaf atas kelambatan tadi tuan-tuan kerana perjalanan dan juga persiapan. Ah mudah mudah-mudahan Allah beri pada kita kesempatan untuk sentiasa mentafsir al-Quran ni. saya masih lagi menunggu feedback dari tuan-tuan waktu yang sesuai untuk kita berkuliah tafsir pada bulan Ramadan. Insya-Allah aa, saya cuba peruntukkan waktu bersama dengan tuan-tuan. Ya masing-masing dalam kesibukan, mudah-mudahan kita dapat faham kalam Tuhan. Tiada yang lebih indah daripada

المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكها توليها وملها برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مصيبة إلا نفسته ولا همّا إلا فرجته ولا عزبا إلا زوجته ولا, ولا قيما إلا أنجبت له ولا حاجة من هو إجني ولا آخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلى ذيتها وقضيتها ويسرتها يا رب العالمين ربنا أتنا في الدنيا حسنا في الآخرة حسنا وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقول الله من أنكم وسيلة Jangan lupa untuk share kepada teman-teman kita, rakan taulan, adik-beradik, rakan sekolah, rakan kampung. Mudah-mudahan ada kebaikan pada ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.